Takbir. A'uz A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Pinjam mic boleh? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama sekali pada yang kita muliakan Allah Subhanahu wa taala, pada yang kita kasihi dan kita sayangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada yang saya hormati dan saya sayangi pengurusi majlis pada malam ni, Kak Z, pihak penganjur yang sudi menjemput saya, pada yang saya kasihi dan saya hormati juga yang bersama dengan saya, Farah Ashikin. Saya tak pernah pun dengar cerita hijrah dia, baru pertama kali kita jumpa untuk cerita hijrah. Awak pun tak pernah dengar cerita saya kan? Okey, sekejap lagi dengar Pada yang saya hormati dan saya kasihi juga Al-Fadil Ustaz Azhar Idrus, saya pun tak pasti dah sampai ke belum. Pada yang saya hormati dan saya kasihi Abang Bok Lokman yang dah ada bersama kita, dan semualah muslimin muslimat, hadirin hadirat yang saya sayangi kerana Allah di sini. Terima kasih kerana sudi bersama-sama dengan kami di majlis ini. Saya sama macam Farah juga, walaupun dah beberapa kali berada berada di atas pentas di majlis-majlis macam ni, dia ada rasa debaran sikit untuk malam ni, tak tahu kenapa. Okey, saya kongsikan pengalaman hijrah saya yang mana sesuatu yang berbeza. Saya bersyukur sebenarnya. Oh lupa. Okey. Okey, lupa nak kenalkan diri. Kak Z nak kenalan. Ya. Nama penuh MB. Nama penuh. Okey, nama saya Arbaiyah binti Abdul Manan. Nama sebenar, tapi dalam industri hiburan memang kalau nak ikutkan asal nama AB tu tak ada memberi apa-apa makna pun. Orang susah nak sebut. Tak semua orang boleh sebut Arbaiyah, jadi disingkatkan jadi AB. Tak memberi apa-apa makna yang besar sangat pada saya. Tapi saya bersyukur dengan nama tu banyak sangat benda lah yang mendatangkan rezeki pada saya. Saya maknanya tak ada masalah lah untuk menggunakan nama asal ataupun menggunakan nama yang orang kenal saya. Saya dilahirkan di Kuala Lumpur dan dibesarkan di Kota Lara tu juga. Dari kecil sampai sekarang saya masih duduk di sana. Kalau nak suruh pindah luar pada Kuala Lumpur, saya rasa macam berat sikit sebab dah terbiasa duduk kat KL. Tapi saya bersyukur. Saya kongsikan pengalaman hijrah saya untuk kesekian kalinya. Saya bersyukur sangat bila kita berada di akhir zaman, ramai yang menolak agama, yang menolak alim ulama, yang menolak orang yang mengajak pada kebaikan. Tapi Allah dekatkan saya dengan dia. Sesuatu yang saya tak rasa dulu, sesuatu yang berbeza, yang mana untuk kesekian kalinya saya bersyukur bila saya dilahirkan beragama Islam. Walaupun saya tak minta, macam mak ayah saya memang asalnya Islam. Ayah saya orang Negeri Sembilan, mak saya sebenarnya Cina, orang Melayu jaga. Maknanya dari kecil dah memang Islam. Jadi maknanya saya memang dilahirkan Islam. Tapi kebanyakan dari kita lupa supaya kita kena berusaha dan berdoa supaya matinya kita masih dalam agama Islam. Benda-benda tu semua memang tak ada dalam fikiran saya untuk bercerita macam ni dulu. Keadaan yang berbeza. Tapi setelah saya kenal dunia saya, yang mana saya lalui beberapa kejadian dalam hidup saya yang agak berat juga. Tapi saya bersyukur bila Allah selalu ada dalam hati. Saya minta pada Allah bila beberapa kejadian dalam kehidupan saya berlaku kan, saya minta pada Allah supaya tunjukkan saya satu jalan yang lebih baik, sebab saya dah tak tahu nak buat apa lagi. Jadi Alhamdulillah Allah buka pintu hati saya untuk mengerjakan umrah. Jadi kisah hijrah saya tu maknanya macam Farah cerita tadi pasal hidayah yang Farah dapat dekat sini dalam kehidupan seharian. Tapi macam saya rasa sesuatu yang berbeza sewaktu saya menunaikan umrah. Ikutkan sebenarnya bila saya nak 2 minggu saja saya terdetik nak buat umrah, saya berkesempatan dengan izin Allah saya sampai ke sana. Dalam pada ketakutan nak pergi menunaikan umrah, saya sampai juga ke sana. Mula-mula macam takut sebab banyak dosa. Bila dengar pengalaman orang kata nanti Allah balas dekat sana kan, Allah kata kena sambal peti, benda-benda yang macam
Tapi bila dekat sana, bila ada ustaz yang bercakap, kalau Allah nak balas, dekat sini pun boleh. Jadi benda tu membuka minda saya, sengal. Jadi maafkan saya. Berlaku apa yang saya nak kongsikan pada malam ini ialah sewaktu di Tanah Suci dalam masa 2 minggu tu, ya Allah, baik sangat layanan Allah pada saya. Saya tak melalui apa-apa kepayahan langsung. Saya dilayan baik sangat, yang mana saya dapat buat umrah 3 kali. Saya seronok sangat beribadat. Saya ada beberapa kejadian yang sangat-sangat menyedarkan saya, yang mana bila baik sangat layanan Allah pada saya, lama sangat saya dapat duduk depan Kaabah kan. Sewaktu berada di sana, antara doa yang dimakbulkan, insya-Allah kalau kita berada depan Kaabah, Allah ilhamkan saya dengan satu doa. Ya Allah, ya Tuhanku, kau tanamkanlah iman dalam hatiku, ya Allah. Kau tanamkanlah iman dalam hatiku, ya Allah. Kau tanamkanlah iman dalam hatiku, ya Allah. Itu yang membuatkan saya rasa saya berbeza dari saya yang sebelum ni, yang pelik-pelik tu. Jadi saya memang, orang kata, bersyukur sangat. Saya dapat sedar dalam keadaan yang mana satu lagi yang menyedarkan saya sewaktu berada di Tanah Suci, antaranya bila Allah hadiahkan saya dengan doa tu, saya buat umrah, saya sepanjang masa berdoa, benda tu tak lekang daripada mulut saya. Dan tiba-tiba terdetik dalam hati saya nak berjanji depan Kaabah yang saya nak jadi antara umat dia yang terbaik. Doakan saya, bila orang tanya, kalau boleh jangan jadi macam dulu lagi, ya Allah. Saya takut sebab ialah setan banyak kan. Macam sekarang ni lagi benda yang, bila akhir zaman lagi banyak benda yang orang kata yang boleh memudaratkan. Jadi saya takut bila orang cakap macam tu dekat saya, lagi saya takut. Saya kata doakan saya, insya-Allah saya nak terus berada macam mana saya berada sekarang. Lagi satu saya rasa benda yang semua orang tahu, semua orang pun maklum, kalau sebelum ni saya tahu juga setiap yang hidup pasti akan mati. Tapi dalam keadaan kehidupan saya yang lara dulu, saya nampak keadaan kalau mati, matilah. Macam tu je. Saya tahu apa yang macam apa soalan-soalan nanti yang kita nak kena jawab. Kalau kita tak betul kat dunia ni, nanti dalam kubur belum tentu lagi kita boleh jawab. Jadi benda-benda tu saya tahu ada dalam kepala saya. Saya tahu nanti kat padang mahsyar kita akan di apa maknanya balasan kalau kita baik, baiklah. Maknanya dekat situ kita akan bertemu dengan Allah untuk mendapat apa yang maknanya balasan apa yang kita buat dekat dunia. Banyak benda yang saya tahu dulu, tapi sebab saya leka dengan dunia saya, jadi jadilah saya Ebi Abadi yang sebelum ni. Kemudian saya bersyukur bila saya tersedar dari mimpi, bila sewaktu saya berada di kota Tanah Suci Mekah, satu subuh saya sembahyang dekat luar, saya dapat rasakan sesuatu yang sangat berbeza lah. Daripada tak takut mati, tiba-tiba saya takut mati sangat bila saya nampak 6, 7, 8 jenazah yang dibawa keluar. Tiba-tiba lalu depan mata saya, yang mana terlintas dalam fikiran saya, yang mana setiap yang hidup pasti akan mati, dan kematian tu bila-bila masa saja. Macam dulu saya leka dengan dunia, saya nampak orang lain pun ramai yang macam saya, muda lagi, nanti dah tua, nanti taubatlah. Macam tu, ambil benda tu macam mudah. Tapi bila saya sedar keadaan tu, saya nampak mayat dibawa keluar, 6, 7 jenazah yang dibawa keluar. Ada kata ada baby, ada orang muda, bukan semua orang tua. Jadi saya ternampak bayangan yang jelas, yang mana jangan sangka kalau kita masih muda, kematian tu lambat lagi. Benda-benda tu selalu, manusia selalu lupa dan selalu leka, yang mana bila rasa sihat, lambat lagi nak mati. Bila rasa muda, lambat lagi nak mati. Tapi benda-benda tu semua kita kena ubah, yang mana kita kena sentiasa bersedia untuk mati. Jadi benda pun menyedarkan saya, dan saya menangis, dan saya berdoa, Allah Allah sedarkan saya dalam keadaan yang saya masih bernyawa. Itu yang membuatkan saya berhijrah. Antara benda-benda yang menyedarkan saya, semuanya berlaku sewaktu saya menunaikan umrah lah. Memang kesedaran tu datang sewaktu saya menunaikan umrah. Dan pada awalnya saya tak tahu nak kata apa yang saya rasa tu dipanggil hidayah. Jadi bila saya kongsikan, bila orang nampak saya berubah, bila saya kongsikan pengalaman saya, bila saya ambil tahu, itulah yang dipanggil ajaibnya hidayah. Memang sesuatu yang sangat berbeza.
Saya ikutkan sebenarnya sebelum-sebelum ni kalau saya pergi berkongsi pengalaman mana-mana, saya ada bawa buku yang ditulis oleh Al-Fadil Ustaz Rizwan Abu Bakar. Buku ni bertajuk Ajaibnya Hidayah. Bukan semua cerita pasal saya, 20% aja, tapi berkaitan dengan surah-surah tentang hidayah dalam Al-Quran. Ustaz jumpa saya sewaktu sedang menulis cerita ni, jadi diselitkan sikit. Cumanya yang saya boleh kongsikan adalah ajaibnya hidayah kerana dianugerahkan kepada mereka yang dikehendaki oleh Allah sahaja, tanpa menghitung jumlah hartanya, apa pangkatnya, keturunan siapakah dia. Bersyukurlah kerana kita bukan siapa-siapa tapi diberikan kekuatan untuk menerima hidayah. Saya bawa buku ni, saya boleh tunjuk aja sebab dah habis. Semalam dah habis dekat Marang. Jadi insya-Allah nanti saya nak cetak balik kalau masih berkesempatan untuk jumpa, nanti saya bolehlah. Itu sajalah buat masa ni cerita pasal hijrah, wallahu alam.